Hello dan assalamualaikum, bersama saya Safwan dan hari ini kita akan bermain game yang bertajuk preview sejam aku tak tahu sejam ke setengah jam sebab game ni nampak macam indie game yang pendek. Bertajuk Bruce Belt The Van Game. Tanpa buang masa, let's go. New game. Okay, kita ada macam-macam van kat sini. Kita ada Machine of History, Hippie DP, The Runner, More Traffic Jam, Stranded Vehicle, Task Reward, Gas Price Cheaper, Encounter More Police, Upgrade More Expensive. Okay, aku rasa kita ambil van yang tengah lah. Alright, lepas tu kita, oh kalau kita ambil easy lah, easy, okay. So duit, oh kita kena bahagikan. Makanan, first aid, tire wajib. Lepas tu toolkit, okay. Semua tu kena ada satu. Alright. Lepas tu lebih duit lebih sikit. Tire dua, toolkit dua, makanan, okay. Selalu tire cepat rosak ni, okay. Last kita ambil tire lah ataupun makanan, okay. Alright. Aku tak tahu, makanan kot. Choose your character. Kita boleh random. Banyak agak kita ada. Alright, cuba kita tengok berapa banyak waifu yang ada kat dalam ni. Okay, ni, ni. Alamak, aku terlepas. Ni dengan ni, okay. So antara lima ni, yang mana satu? Kita ambil Kai lah. Kai ni apa? Oh ni nama eh, tak boleh tukar ke nama? Okay, Fun Dreamer. Kita ambil Kai. Wait, what? Kai. Alright, starting point is, alright, Kai. Okay, done. 2020 tak ada lockdown, tak ada pandemic. Okay, ni maksudnya COVID tak wujud lah. Alright, COVID tak wujud. Time to go. Let's go. Oh ni crew kita. Oh random. Oh kita semua bawa waifu ni. Okay, so kita ada map kat sini. Kita daripada Orlando, Atlanta. Okay. Okay, kita nampak ada kotak dekat tepi, tepi jalan ni. Kita nak investigate ke? Tak, awal-awal kita biar lah. Kita relax dulu. Alright, kita go. So kita dah pergi mana ni? Okay, so ni minyak dia. They are heavy fog forcing you to slow down. Alright, ni panas, ni minyak. Okay, rasanya semua okay. Patut sejam kita memandu sebab apa, kabus ni. Kita on the way nak pergi mana ni? Kita boleh. Kai, tiba-tiba Kai rasa dia apa ni, rindukan rumah dia. Kai, tak apa Kai, teruskan. Alright, kita relax dulu. Okay, tak apa, biar je Kai. Kai dia sengsara, tak apa. Ada kereta kat tepi jalan ni, kita nak tolong ke? Aku rasa kali kita tolong sebab Kai dah sakit. So kita tolong. I don't know what happened. I run off gas again. Seems to happen me a lot. Aduh. So dia nak gas. So kita bagi dia gas aku. Thanks. Dapat toolkit. Dia tolak gas aku ke boleh? Oh, aku ada 3/4 toolkit. Okay. Peti ais dah rosak. Toolkit nak repair. Okay, repair. Sebab tu kita perlukan toolkit. Apa? Toolkit. Alright, kita sampai ke Atlanta. Trade for random supplies. Okay, so kita boleh view task, magnet game, wheel game, complete task. Some task can be failed, half the usual reward. New color. Oh, dapat 100 dengan 1 reward. Okay, trade apa yang boleh trade? Tak ada. So maybe kita ada shop. Kita kat Atlanta, buy food supply, refill. Kita rasa kita boleh steam minyak. Kita okay lagi. Alright, maybe 1 gallon maybe. Okay, supply shop, first aid, tire, buy food. Sekarang kita ada berapa food? Every category once per every hour. Okay, maybe kita beli, buy 35 food. Maybe 30 kot, 30. Okay, garage. Okay, kita ada apa-apa rosak rasanya kot. Oh, kita boleh upgrade 300 full storage.
gas storage. Berapa ringgit ni? One health on rest. Need money 200. Yang ni 100. Alright, kita relax dulu. Okay, jom kita try main game. Use your giant magnet to collect all the cube. Let's go. Ah. So kita kena collect and then kita kena bawa pergi situ, okay? No problem. Kena call macam ni. Eh, call macam ni. Oh. Oh. The fuck? Okay. Pakai mouse punya. Macam kena pakai controller je. Kan? Alright, there you go. There you go. So setiap level kita dapat 30k eh. Right. 30k pula, RM30. 30k mendatang pula. Alright. Ni apa? Dolphin. Oh, dapat. RM60. Let's go. Apa lagi ada? Draw your own wheel and race. Draw new wheel if you get stuck. Oh, okay. Kita boleh try ni. Kita boleh try. Kita boleh try. Let's go. The wheel game. What? Ah, draw your wheel the bot. Watch your van struggle. Try drawing new wheel. You center in the middle the line you draw. Okay. I guess. Right. Dah. Dah mudahlah aku ikut je lah. Yang tadi ditunjuk kan. Ha. Oh, go. Aku tiru je apa dia buat tadi. Ha. Ha. Come on. We got this. Jangan start. Woohoo. Let's go. Teruskan usaha, Van. Teruskan. Oh. Nampak macam nak stuck. Tapi tak, RNG. Haha. Boleh tahan juga game ni, aku ingat pendek je. Alright. Hah? Oh, ingat tak lepas tadi? Lepas. 100 mudah untuk kita. Hah. Right. Collect. Unlock customization. Kita boleh bantai banyak kali ke? Maksudnya, kita boleh main banyak kali ke? So, aku boleh upgrade kalau aku nak. Max health, full storage. 276. Rasanya tak boleh kot. Alright, kita rest and then kita sambung lagi lah. How long will one comfort per hour? Upgrade your comfort gear in the garage. Your van, drive slowly and rest until morning. Okay, sekarang pukul apa? 8 PM. So pukul 7 lah. Maksudnya 4 jam campur 11 jam. Alright, let's go. Yes, I thought it was going to be a lot less stressful and a lot more fun. You have one first aid, can revive Kai, or you can choose to let them go. Character can be revived as long as you have first aid on. Ja, mati ke? Lah, Kai mati. Kita kena hidupkan balik Kai. Alright. 10 PM? What? Wait, what? Oh, yeah. Rest. Itulah. Okay. Oh, no. A thief break. Allah, dia curi duit. Habis. Curi duit lah. Okay, dah siang. Kita akan sambung perjalanan kita. Macam mana aku nak heal Kai, aku tak tahu. No illness. Okay, aku maybe akan beli first aid rasanya. Sebab kita tak ada first aid. So, yep. One should be good. Minyak okay. Let's electric van. Okay. Spending money. Electric van eh. Alright. Kita boleh main lagi ke benda ni? Not available for all. Okay. So tak boleh. Alright, let's go. Gerak. You scroll create all the highlight location to travel. Kita nak pergi ke Great Smoky Mountain National Park. Ataupun kita boleh pergi Nashville kalau nak.
Dekat je. Oh, kita makan pergi situ. Okay. Alright, let's go. Perjalanan kita diteruskan. Polis. Okay, okay, kenapa? You pay me cash and I will take you to jail. I know this seem pretty illegal. Nope, fake cry. I can tell everybody this fight is very fun. What? Still kena bayar? Kalau aku tahu aku tak fake cry, habis duit aku eh. Kau hajam tu tinggal berapa duit aku? 1.5, okay boleh lah boleh. Hey, rasuah weh, rasuah. Tak boleh. Okay, kalau polis, annoying song. Stuck in your head. Okay. So, first kali aku nak upgrade. Oh. Most visited national park in the United States. 12 million. Oh, ni soalan dia ni. Okay. Visitor here, the park is split between the state of Tennessee. 500 acre. Larger mountain. Oh my god, aku dah baca ke? What the heck? Aku tak nak baca. Aku nak Google jawapan dia. Alright. What? Alright, close. So, kita boleh social kalau kita nak. Everyone gains comfort. Ooh, apa ni? Tak gambar ke? Okay. Okay, let's try quiz. Dapat makanan lepas tu? Alright. Dia ada masa ke? Check passport. Oh. Ada masa ke? Kalau ada masa, aku GG lah. Alright. Start. What was the name of Native American tribe? Great Sport Smoky Mountain. Okay, mari kita Google. Okay, sabar. Great Smoky Mountain American Tribe. Alright, mari kita tengok. Cherokee Indian. Let's go. Okay, easy. Who donate 5 million? Who donate 5 million? Smoky National Park. Alright, who donate? Who? Siapa? Siapa? John D. Rockefeller. There you go. How many black bear? Per square mile. How many black bear? Kalau kita betul-betul pun kita Google kan. Alamak. How many black bear in square mile? Smoky Mountain. Berapa? Two bear? Kot. Aku tak tahu. Per square mile. Alamak, aku salah type. Sabar, sabar guys. Ini demi duit, demi duit. Tu bear. Betul lah tu kan. Aduh. Dia kata salah satu tak apa kan. Visitor, how many visitor? Per year, how many visitor? Per year, Smoky Mountain. Smoky. Oh my god. Smoky Mountain. 14 million. Tak ada pun penipu. Alright, 12 million kot. Alright, there you go. Congratulations. Yeah. Kita dapat 7 gallon dan juga duit. Sebab tadi polis tu scam, jadi kita okay, sekarang pukul 2, jadi kita akan rehat. Maybe pukul sampai pukul 4, maybe pukul 5. Alright, so 3 jam cukup kot. Pukul 4 lah, pukul 4. Alright. There you go. So, let's travel. Kita akan pergi ke Nashville. Kita akan sampai malam kot ke Nashville. So, kita ada belah kiri, DC. Kita boleh pergi New York ataupun kita boleh pergi Nashville. Aku rasa aku pergi Nashville. Hot Springs, St. Louis, Chicago. Lepas tu baru kita gerak ke sini lah, ke arah New York. Okay? Let's go Nashville. Syok gak? Kita membawa waifu-waifu kita walaupun Kai tadi dah pengsan. Agak-agak lah. Pengsan pula. Alright, minyak kita okay? Feeding it aja, best season.
The sun is out. Tolak 30 4 carry jam gaduh. Right. So minyak okey, semua okey. Right. Dah nampak struggle ni, dah nampak struggle dah. Alright, station minyak. Rasanya minyak okey kot. Minyak okey. Keep going, keep going. Minyak okey. Right. Oh, malam dia slow sikit kan. Ah, ya, ya. Kita nak sampai dah ke? Alright, kita sampai. Okay, so kita ada berapa petas? Kita ada magnet. Kita ada mechanic skill. Alright, and then kita ada race up the hill, collect the point. Do I get squash? Alright, let's go. Kita buat magnet macam biasa. Alright, kita buat magnet, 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 magnet. Demi duit, demi duit. Alright. Oh, oh. So agak nak control dia. Alright, great job. One more. Nampak macam senang guys kan? Nah, aku tengok aku macam orang gila dah ni. Dia macam pelik sikit control dia. Okay. Rasa kalau pakai controller ni okay sikit kot. Tapi macam game ni macam untuk mouse je. Ah, masa tamat. Okay lah. RM35 okay. Dapat decal unlock. Kita boleh tukar kita punya ni kot. Color hijau lah. Come on lah. Decal kita mana tadi? Woo! Oh ni bagus. Wah. Kita baru dapat ni. Unicorn. Okay. Alright. New task. Fix it. Oh. Line up. With the dot, tap the screen. The line move faster every time you click. You have 3 try to score. Okay. Dia makin lama makin laju lah. Ni macam test mouse je. Right. 3 try. Let's go. Ha? Aku telah membazir. Dia susah nak agak pacing dia. Okay. Berapa pinggir dapat? 93 boleh lah. Customization. Ah, lagi. Spiral game. Race up the hill. What? Collect point. Oh. Semua kau pakai mouse kau pun ni. Okay, there you go. Alright, tahu. Pompon. What? Scam tu. Tipu punya game. Ah. Okay, there you go. Ah! Pompon. Aku dah terkeluar-keluar dah mouse aku, tahu tak? Guys. Boleh lah, 36 pun 36 lah. Kita terima je. Apa kita dapat? Okay. Kita ada berapa duit eh? Biasa kita tengok minyak kita. Maybe kita isi dalam 2 gallon I guess. Right. Boleh lagi. Dia kalau nak full tank nantilah kan. Full tank. Alright. Rest. Upgrade available. Kita ada berapa ringgit? Kita ada 400. Kita boleh upgrade. One health. Okay, ni penting kot. Aku rasa ni penting. Alright. Ni penting. Purchase ni. Supply shop. Rasanya kita tak perlu apa-apa. Alright. Buy food. Kita ada. Alright, maybe kita beli kot. 70 food, I guess. Buy. Alright. Takut orang gompak pula kan. Tu masalah dia. Lagi apa? Garage. Okay, upgrade ni kita chill dulu. Engine rasanya okey lagi. Okay, dah. Aku rasa tu je lah kot. Kita tidur sampai pukul 7. 7 jam boleh? 7 jam. Right. Ada apa-apa berlaku ke? Polis? I see you park in the parking zone.
I'll tell you where you could park. By this whole town, it's no parking zone. Huh? No parking zone. You have to move your van. Okay, kita gerak lah. Kita gerak, okay? Kita gerak. What? Kena gerak sekarang ke? 5 pagi? What the fuck? Alright. I guess kita pergi ke Hot Spring. Ini nak promo US ke apa ni? Probably. I guess. Okay. Nice text from our friend. Games comfort. Yay. Dia dapat message daripada kawan dia. Alright, semua okay. So far semua okay. Heavy fog. Uh-oh. Takpelah, kita bertolak awal pun. So yeah, tak ada masalah pun. Dia patah tangan. Okay, takpe. Patah tangan kita repairkan dia. Alright, sejam takpe. Kita bertolak awal. Kita bertolak awal. Tak ada masalah. Kita akan sampai Hot Spring ni nanti. Tak ada masalah. Oh, tayar. Tayar pula rosak. Aduh. Alright, lepas tu toolkit macam biasa. Peti ais rosak macam biasa kan. Ya, toolkit memang kena ada lah. Kalau jarak tu jarak jauh, maybe kita kena beli dua. Alright. So kita ada quiz lagi. We don't care. Okay. So kita ada social, tak gambar, bagi dia orang relax-relax dulu, layan dulu. Kita maybe tak payah rest kat sini, aku rasa. Tak perlu pun. Kita quiz dulu. 116. Let's go. Apa nama tempat tu? Hot Spring National Park. Alright, let's go. Okay. Let's go quiz. Start. Hot Spring Federal Government. Okay. Hot Spring National Park. Federal Government Protection. Federal Government Protection. Yeah. Nah, ini preview sejam paling ni lah, paling. Right. 18:32. Kan? Yap. Aku rasa 18:30. What structure first built? 18:30. First structure built. Hot Spring. Hot Spring National Park. Okay. Bathhouse Row. Good. Bathhouse. Okay, entah ni lah. First European. First European. Nampak guys, inilah namanya. Explore Hot Spring. Explore Hot. Inilah namanya. Kalau kita betul-betul ditanya pun, kita akan, apa, kita akan pakai phone juga. Hernando de Soto. Eh, sedap apa Soto? Native American. Native American call. Hot Spring. Okay. The Valley of the Vapor. Come on, betul tak? Come on. Yeah. Dapat. Repair gallon dan juga food. Nampak? Ini namanya, and ini namanya, ini keberkatan kita. Oh, park. Boleh park ke? Oh, boleh park eh? Oh, lepas tu boleh rehat lah. Oh, okay, okay, okay. Alright, kita akan gerak perjalanan kita. Kita akan pergi ke New York. Okay, New York. Sempat kalau sempat. St. Louis. Kita akan lepak St. Louis lagi. Kita akan pergi New York. Aku rasa untuk preview sejam ni sempat kot kita pergi New York. Sempat kot. Aku rasa sempat. 7 malam dah. Oh, lambat sikit lah sampai kan. Oh, polis. Okay. The last guy I pull over gave me way too much money for a fight. We can't remember about it. So I like to pass it on. Take it. The officer offer you $74. Nah. Nope.
Aku tak ambil duit-duit ni, sorry. Tak ambil, tak ambil. Ini semua rasuah. Aku takkan ambil. Nanti kawan dia kata, oh kau ambil duit lah. Bayar. Macam mana? Aduh, tayar pula pecah. Okay, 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 okay. Okay, tayar kita kena beli baru. Bag lying beside the road. Tak, nope. Minyak dah habis lah. Mana sampai dah. Kita akan maybe akan full tank kot. Alright. Alright, kita akan full tank. Kat sini. Kita akan isi full tank. So, garage. Wait a minute. Apa tadi? Town. Trade. Evelyn. Ask you trade. There are 3 gallon gas for $36. Nope. Shop. Okay. Full. Full RM80. Boleh, boleh. It's good. Alright, full. And then supply shop. Satu first aid. Okay. That one. Food. Macam mana dengan keadaan food kita? Okay tak? Food okay. Aku rasa beli 20 okay kot. 40. Right. Food okay. Garage rasanya kita tak upgrade lagi. Lepas ni kita upgrade. Sebab tadi tayar pecah pula. Siup betul. Alright. Dia nak trade minyak dengan duit. Boleh je tadi sebab aku reject ke tadi. Oh god. Alright, main that game. Let's go. Kenapalah kau punya control ni macam... Tak, aku dapat settle satu pun dah cantik dah. Okay. Dah lah tu. Okay. Wow. Oh. Tiga belas, dua belas, sebelas. Okay. Up. There you go. You did it. Let's go. Yeah, aku dapat buat tiga. Buat pertama kalinya. Woo. Great job. Okay, dah tak sempat dah. Tak sempat dah. Alright. RM90. Okay, daripada aku trade ni kan dengan orang tu. Okay, one more. Smash through obstacle and do some quick math. What? Oh, nak kena jawab. Okay. Apa ni? 16? 18? 48? Oh, ambil yang rendah ke? Okay, ambil yang rendah. I see. Okay. 11. 4. Okay. 21. 6. 18. 6. Oi. Okay, okay, jangan langgar apa-apa. Aku takut. Aku takut point tolak. I guess that's good. 200. Ui, bapak lah. 268. Okay, kita memang kena upgrade. What do we want to upgrade? Engine kot. Ya, yeah, engine. Ni kita. Okay, ni 400. Alright, kita save dulu. Kalau macam tu kita boleh beli banyak sikit makanan lah. Lagi 40 boleh kot. Okay. Lepas tu maybe aku nak beli first aid baru. Lagi satu ke? Tayar lagi satu ke? Tak kot. Tak kot. Alright, kita rest. Tak, aku kena rompak. Ni macam nak kena rompak ni. Macam. So kita rest sampai 4 jam I guess. Should be okay. Ya, yeah, comfort memang OP lah. Okay, quit. Alright, let's go. Kita akan travel ke Chicago and then kita akan go for Buffalo at Chicago, Buffalo and then New York. Alright. Chicago. Aku tak tahu sempat ke tak untuk preview sejam. Tapi so far, it's a chill game. Seronok juga. Kita belajar pasal US. Seronok kita Google. Gas station tak? Stop. Go je.
semua okey. Enjin kita lah, kita nak kena repair sikit. Oh, apa ni, apa ni? Traffic jam pula. Aduh. Sabar, sabar. Ui, traffic jam bahaya ni. Eh, habis dah traffic jam. Aduh. So, aku lepas ni nak repair enjin kot rasanya. Dia sakit. So, kita bagi first aid. Demam, demam. London demam. Oh, kenapa lost? Macam mana aku boleh selesai? Wait, what? Macam mana aku boleh selesai? Benda obvious lah. Kan? Benda obvious. Macam mana boleh selesai? So, kita tiba... Tayar rosak. Okay. Kita tiba di Chicago malam. Pukul 10. Which is... kinda cool. Alright. Aduh nak trade ke? I will give you $6 instead for 40 food. You are going to 90 food. And 200. Nah. Alright, kita akan repair engine. Oh, kita ada toolkit juga. Oh, better toolkit lah. Alright, lepas tu repair tolak 30. Dia repair takes 1 hour. Boleh, boleh. Alright, okay tu. That's good. Duit kita, okay, kita lihat dulu, kita lihat dulu. Kita tengok makanan semua. Okay, kita beli supply dulu. First aid, tayar. And then makanan maybe dalam 50 okay kot. 50. Lepas tu kita buat minyak okay lah, minyak. Minyak okay sahaja, minyak. Boleh lah 1 gallon, okay. Dua lah, dua. Alright, that should be good. Sebab perjalanan ni berapa jauh? Tiga lah, tiga. So, kita tengok tas apa kita ada. Giant magnet lagi. Alright. 105 eh. Okay, let's go. Aku suka main ni. Dia bila dah biasa kontrol tu, okay lah. Okay. Just kena tahu je nak pergi mana. Aku rasa ni satu je kot. Macam fail je. Nampak gaya je begitulah. Alright. Sabar. Tuan lepas. Yes. Okay. Dua-dua okay lah. Dua okay. Aku okay dua. Alright. Aku terima je. Woo! Ah, sayang. RM70. Okay tu. Alright, siapa tak nak? Draw wheels. Okay. Alright, aku rasa kan tayar yang tu yang sama je weh. Tak ada beza pun. Ya, yeah. Tayar tu je yang berjaya weh. Tayar design sama je. Macam design lain macam tak berjaya je. Design ni macam jadi je. Ni kita tengok tu. Dia akan cuba, dia akan cuba. Dan dia akan naik juga. Ah. Oh, aku kena race dengan yang tu ke? Oh. Aku dah faham dah sekarang. Alright. Kenapa dia macam beria? Weh, ni bagus ni. Perfect, perfect. Oh, perfect, perfect. Oh, sengit, sengit, sengit. Sengit-sengit. Sekejap saya menang. Saya menang. Sekejap saya menang. Aku tak tahulah. Maybe aku menang kot. Oh, aku menang. Aku menang. Alright. Okay, ni dah settle. Dah settle. Aku rasa tak ada apa-apa dah. Kita rest kejap pun boleh ni. Dalam 3 jam. Pukul 6 dah boleh gerak. Sebab semua penuh. And so dalam 2 jam dah cukup dah. Alright, kita dah boleh travel. Pukul 5. So, jom ke Cuyahoga National Park untuk mencari duit. Kan ada soalan-soalan tu, guys. Okay, let's go, let's go, let's go. Kita gerak subuh-subuh. Hai, polis ni tak habis-habis. Hey. Have you seen the German Shepherd on your own? Yeah, K9 unit. After you can pay later fine, I can go to the pet store and get replacement. Oh, ini tak boleh. Ini... rasuah. Ah,
Oh, lepas saya menangis. Okay. Oh my god, rasuah, tak boleh. Kenapa dia nak beli untuk anjing dia? Okay. London tak selesa pula. Tayar lagi. Kenapa sini dekat Amerika memang banyak tayar ni eh? Minyak kita. So gas station apa yang kita buat? Kita tak pernah ni kan? Oh, kita boleh beli makanan. I see. Tapi maybe boleh beli 10 lah aku rasa. Right. Next kita boleh isi minyak 1 gallon. Okay. Lift station I guess. Alright. Cool. Box. Ada kotak. Try. Allah, kena gigit dengan ni pula ular. Try je lah kan. Kita try je. Lagipun kita tak sampai dah kan. Dekat National Park. Traffic jam. Allah, nak try pergi macam Getty Highland. Cameron Highland. Toolkit macam biasa. Kita banyak agak toolkit kita. Ada dua. Jangan pergi usik apa-apa kotak. Tapi benda random. Kadang mungkin ada kotak tu. Ada toolkit tu tak. Kita tak tahu. Alright. So kita boleh social. Naikkan semua. Right. And then kita quiz. Let's go. Apa nama? Chuyahoga. Let's go. Chuyahoga. National Recreation Area. Chuyahoga. What year Chuyahoga? Chuyahoga National Recreation Area. What year? 1974. Saya pilih jawapan ni. What city connected to Cleveland by the Ohio and Erie Channel? Connected by Ohio. Connected to Cleveland by Ohio. And Erie Canal. Apa-apa? Portsmouth. Bukan. Societo, Miami. I don't know. Portsmouth lah. Alright. Cleveland, major. Okay, aku tak tahu yang ni. Alright. Albany to Buffalo pun tak ada juga. Mampus. Alright. Toledo, Erie Channel. Ah, betul kot. Oh. Cincinnati kot. Aku entah je lah ni. States. Chuyahoga ni nak tiga je kan. Valley. Buat pertama kalinya kita akan confuse. Okay, apa state? Ohio. Mudah. Alright. What is the meaning of Chuyahoga? Meaning of Chuyahoga. Sideway River kot. Apa rasa? Alright. Crook River. Let's go. Dapat? Yeah. Salah satu tu. Alright, dapat minyak. Dapat tayar balik. And then kita gerak terus ke berapa duit tu? 400. Let's go. Ke Buffalo. Buffalo Wing. Korang kami nak Buffalo Wing. Kita sampai New York, kita stop. Alright, kita nak pergi New York je. Alright. So at least kita dapat tayar baru. First aid je tak ada. Semua orang gelar. Semua orang dapat comfort. Dah penuh dah. Bagus. Right. First aid kit tak ada. So dia sengsara. Sloan akan sengsara di situ. Dia akan mati mungkin. Nak buat macam mana? Alright. Tayar rosak. Sloan sorry. First aid kit dah guna tadi. Sebab pergi buka kotak tepi jalan. Alamak, hujan pula.
Dah nak sampai Buffalo kot. Tak apa Sloan, tak apa, tak apa. Nanti aku first aid. Sabar, sabar. Sabar Sloan. Sabar. Homesick, sabar. Sabar. Right, tak apa. Okay, first kali benda yang kita buat, kita beli dua first aid kit, satu tayar. And then kita bagi Sloan first aid kit. Itu dia akan sembuh lah kan, of course kan. So kita tak ada duit lah sebab kita dah ni kan. Kita dah guna untuk tu. So kita nak beli food pula kan. Aduh, 50 food. Alright, $50. Minyak okey. Okay, maybe task ni akan bantu kita. Mechanic skill, okay. Oh no, aku benci ni. Tapi tak apa, kita try. Sebab ni klik je. Dia first try yang paling banyak point tu. Sebab belah kiri tak nampak sangat kan. Okay, nice one. 19. Try dapatkan lagi 19. Okay, dapat apa? Salah. 16. Okay tu, better daripada tadi. Oh, okay. Okay okay tu, 144. Let's go. Bounce. Oh. Ooh. Alamak. Yo yo yo. No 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 no. Aduh. Dah berapa? 62, boleh lah. Mahajar. Okay, kita ada 400. So kita boleh upgrade. Aku macam nak upgrade ni. 5 health on rest. Aku rasa. Ya, yeah, YOLO. Okay. So kita akan rehat sampai pukul 7. Mampus sama dia. Okay, 7. Let's go. Sampai pukul 8 pun okay kak. Ya, yeah, nampak regen banyak. Oh, regen OP. Your van is crime again. Multiverse. Everyone lose comfort. What? Are you serious? 49 food for their first aid. I guess. Alright, boleh je. Shop, supply, buy food. Kita ada berapa? 70 food. Beli 30 lah, 30. Berbaloi ke? First aid satu berapa? Tak lah, aku tak tahu. Alright, let's go to New York. Tempat last kita akan pergi. Yeah, mari mari. Walaupun Sloan macam tak apa-apa, nak selesa sangat, nak sakit, nak mati lah tu. Tapi tak apa, kita chill je. Nak pergi New York, kita nak sampai kat New York. Kita lepak kat New York and then kita done. Alright, lepak kat New York, kita done. Okay, aku tak nak stop. Keep going. Tak nak buang masa. Kita nak sampai New York petang-petang. Okay, then kita boleh chill dekat New York. Ya, yeah, apa ni? Stop, tak nak, tak nak tolong, tak nak tolong. So mana je map dia, sampai mana ujung? Oh, Olympic, Seattle. Oh, aku tak tahu juga sampai mana. Mari kita tengok. Dia satu US ke? Arcadia National Park, San Francisco. Ooh, okay, okay, okay. Alright, so kita sampai di New York. Ada orang nak trade ke New York? 3 gallon untuk 60 foot. Ooh, boleh, boleh, boleh. Alright, aku hari ni macam rajin pula nak trade-trade kan. So, makanan. Eh, sekejap. Oh, makanan kita dah habis. Oh, God. This is bad. Oh, aku trade. Aku tak ada, tak ada duit ke? Okay, inilah dia. Di mana kita akan pokai. Aku salah. Tapi sebab aku fikir ni last kan. Alright, okay, let's go, let's go. Kita try ni lagi pula. Kita try last-last kat New York. Okay, nak cover duit makan. Nak cover duit makan. Alright. Allahu Akbar. Kena boleh dekat tengah pula. Tipu betul lah. Kali kita jangan bagi kena pun sekali pun. Ha! Sekali tu je kena. Okay. Lepas tu dah tak kena dah. What? Oh, pokok. Alah, tak perasan pula pokok tumbang.
Oh my lord. Dia bukan kiri kanan guys. Dia ada tengah juga. Aku baru perasan. Oh no. Alright, bolehlah 43, 49 bolehlah. Alright, berapa ringgit kita dapat? 89 bolehlah. Alright, I take that. Draw your own wheel and race. Okay. Let's go. Kita try buat. Huh? Huh? Alamak. Alamak. No, penipu lo game ni. Sekejap, boleh ke kontor ni? Ui, bus. Ui, bus. Boleh ke? Tayar kontor ni aku tak sempat lukis. Oh, dia sangkut. Bagus ke? Glitch, glitch. Cantik lah dia glitch. Cantik lah. Inilah peluang aku. Sebab dia glitch. Ya, itu dia. Kaki kontot. Kaki kontot berada di depan. Kaki kontot. Kaki kontot. Go. What? Alamak, van aku throwing pula. No. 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 Tolonglah glitch. Tolonglah glitch. Okay, kaki kontot. Kaki kontot. Come back, Israel. Come back. Woo. Woo. Yes. Okay, dapat tayar. Dapat tayar. Alright. Aku membazir tadi. Okay, kita kena beli duit. Eh, kita kena beli makanan. Okay. 80 cukup kot. Yes. Lain tu okey. Minyak okey. Engine okey. Tahun apa lagi aku boleh buat? Tak ada apa dah. Trade boleh. So aku nak travel daripada mana? Oh, ke Boston lah. Okey. So aku rasa itu je lah kot. Aku tambahkan kat sini. Okey, diorang ni akan tidur mungkin sampai pukul 5 pagi aku rasa, 8 jam. Okey, kita tengok apa yang berlaku. Okay, diorang dah regen full. Baik, tak ada rompakan. New York selalunya orang merompak banyak. Okay, aku rasa itu je lah untuk kita punya preview sejam. Kalau korang suka dengan game ni, korang boleh like, boleh komen kat bawah. Kalau korang nak beli game ni, nak feel travel dekat New York sambil menggoogle jawapan, korang boleh tekan link kat bawah. Ada link nak beli game ni dengan harganya sekali. Aku akan letak dekat video lah. Kita akan jumpa lagi dalam preview sejam. Sorok-sorok kat game ni, dia chill. Dan kita boleh belajar kedudukan tempat-tempat menarik di US. Kalau ada kat Malaysia juga, nice kan? So ya, kita jumpa lagi. Assalamualaikum dan bye-bye.